Halo, assalamualaikum guys. Ketemu kembali kita di Saudaga Channel. Okay guys, malam ni kita bawa Ali nak makan Medi lah. So kita dah order tadi. So kita tengoklah Ali. Bila setiap kali saya bawa naik kereta, asal buka tingkap je mesti dia akan duduk macam ni. Dia apa ni? Rasa ingin tahu apa yang ada di luar. So macam inilah dia. Duduk macam tu je. Ni. Ni apa ni? Ha? Ah, order lah. Kata nak ayam Medi satu. Itu. Ini. Ni, cakap nak ayam Medi lah. Ha, cepat order. Okey, ayam Medi satu kak. Ha, cakap yang tu. Okey, okey. Ha, kita nak jalan lah, kita nak jalan. Okey, so kita nak ambil pesanan kita. Okey, jom. Okey, duduk baik-baik ni. Sini bakar. Ali, ambil duit, tolong bayar. Nah, ambil duit ni, tolong bayar. Tengoklah gerak dia. Biasanya kami setiap kali makan Medi dekat sini memang kami akan bawa dia lah, sambil bawa jalan-jalan lah. Pekerja apa ni? Pekerja di Medi ni rata-rata nak nampak lah Ali. Ana, bayar. Ya. Ah, say hi. Okay. Thank you. Assalamualaikum. Ya, thank you. Itu saja kan? Ya kan? Bye. Pegang. Assalamualaikum. Bye. Nah, okay, dah. Semua kakak kat sana say hi dekat dia. Okay, bye. Jom, jom. Nak masuk, nak tutup cermin dah ni. Nah, balik dah. Nah, masuklah. Mana bawa ayam ke? Cepat. Nak pusing steering susah ni. Sini. Ha, pergi sana. Sini. Ha, pergi. Sini. Ha, gitu. Okey. Nah, buka lagi cermin sana. Okey. Nah, tu nah. Ha, tengok atas tu. Tak nak. Ha. Okey. Okey lah. Sabar Ali. Sabar. Sampai rumah. Ya, dah sampai rumah ni. Kita nak masuk ni. Okey. Kena rumah dia. Okey. Sabar. Okey, jap. Okey, settle dulu. Dia tak sampai rumah ni. Di mana? Manjatlah kau ni. Ambil calo kereta. Calo tu. Calo kuku dia tu tajam tu. Nana. Nana. Ah, ambil dia, ambil dia. Okey guys. Begitulah rutin Ali setiap kali kena bawa pergi Medi. So setakat itu saja video kita pada kali ini. Semoga kita berjumpa lagi di video akan datang. Jangan lupa bantu saya dengan tekan button subscribe di bawah. Okay guys, jumpa lagi. Bye bye.